Ya. No, no. By flu. Hey. Oh, bagi kita teh ada buih. Hmm. Hey, eh ilat tu nyai mano? Hmm. Mai ya tu tu tu. Ayam jagung, ayam jantan, ayam betina, anak ayam. Siapa suara ayam deh? Ayam. Ayam. Ayam putih, ayam hitam, ayam jagung, ayam betina, ayam putih. Bele, bele.